Okey, Assalamualaikum sahabat-sahabat mancing semua. Okey, hari ni kita PKP, jadi kita tak boleh nak keluar mancing apa semua kan. Jadi aku pun dah ketandusan idea jugalah kan. Tapi bila aku scroll-scroll balik aku punya komen-komen dekat aku punya channel, jadi kat situ banyak yang bertanyakan tentang uh, pasal pemilihan reel, macam mana kita nak pairing dengan rod, dengan tali, dengan lure yang kita nak pakai. Jadi aku pun ada yang PM directly dalam aku punya channel, dan ada juga yang scroll terjumpa nombor telefon aku, dan dia personally PM aku lah. Okay, jadi kalau personally PM aku tu, kita boleh sembang lebih panjang sikit lah ya. Okay, biasa menjadi masalah dia apabila macam mostly beginner lah kan, yang baru nak berkecimpung dalam bidang mancing ni. Jadi dia akan ada satu perasaan takut untuk tersilap beli reel kan. Jadi susah lah kan kalau kita beli reel, tengok-tengok tak kena pula dengan game. Itu yang akan membuatkan kita terpaksa jual dan beli balik kan. Jadi aku kali ni aku nak sembang lah, kita borak-borak lah kita borak pasal pemilihan reel. Okay, yang pertama sekali lah macam kita ni nak mancing, kita kena tahu kita nak mancing area mana. Kita nak mancing dekat saltwater ataupun dekat freshwater. Jadi yang pertama sekali macam tu. Itu memang selalu aku baca di Facebook pun memang menjadi satu benda yang argument jugalah. Ada orang kata reel ni tak boleh main saltwater, ada orang kata boleh main saltwater. Ada yang argument yang paling banyak sekali adalah saltwater lah bagi aku saltwater reel ni kira kita kena tengok material reel tu dahulu lah. Macam aku yang servis sendiri ni, kena tengok material reel dahulu. Yang selalunya kalau kita tengok reel yang murah ni, dia bukan saltwater friendly lah. Dia punya parts yang dia pakai tu adalah kurang resistant terhadap saltwater ni. Jadi dia mudah terhakis. Tapi dia boleh tak pakai untuk saltwater. Kita tengok pada bahan yang digunakan. Selagi bahan itu tidak bertindak aktif terhadap saltwater, kita boleh pakai dia. Cuma maintenance tu kena kerap sikit. Tapi kalau ada setengah bahan, kalau tak silap aku magnesium, reel yang menggunakan bahan daripada magnesium, dia tindak balas dengan air masin tu cepat. Jadi kita nak pakai kat saltwater tu kurang sesuai lah, sebab nanti dia akan menyebabkan kita punya reel kita mungkin akan nampak lah dia punya luang dia pun dah nampak macam buruk lah, buruk sebab dia dah mula makan. Okay, jadi itu adalah salah satu lah yang tidak boleh digunakan untuk saltwater. Kalau kita tengok kan graphite boleh pakai untuk saltwater kan. Lagi satu aluminium. Okay, aluminium kita boleh pakai untuk saltwater, tapi kadang-kadang dia perlu penjagaan lah kan, especially dan lagi satu adalah, walaupun dia graphite ataupun aluminium, tapi dia ada satu cat tu, kalau jenis kualiti yang bagus, cat tu dia tak akan ada macam lubang-lubang kecil lah selalunya bila saltwater masuk ke dalam celah-celah tu, especially reel kita bila calak dia akan masuk, dan waktu tu lah dia akan mulalah makan dekat cat tu. Dia tak makan body sangat pun, dia makan dekat cat tu. Jadi kosmetik lah kosmetik untuk saltwater atau freshwater tu, terutama saltwater, dia akan menjejaskan kosmetik luaran dahululah. Kat dalam tu memang pelan-pelan lah dia akan makan kan. Tambah lagi model untuk BC ni kebanyakannya lah sangatlah mudah. Kalau kita tengok kat sini, tengok dia punya worm gear kan. Worm gear dia pun dah directly exposed to saltwater dah. Okey, yang itulah yang pertama aku bagi salah satu ringkasan dia, saltwater atau freshwater. Okey, kalau kata kita tak tahu sesuai untuk saltwater atau freshwater, kita kena kaji sikit lah. Kita kena buka Google, kita kena buka Facebook kan. Kita ambil satu reel ni, contoh macam ni, ambil satu reel ni, kita tanya pada orang yang kita ni lah yang biasa guna reel ni. Kita tengok dia guna kat saltwater, kita tanya boleh pakai kat saltwater. Kalau dia pakai lama dah tu okey, so okey lah. Tapi janganlah ambil 100% daripada owner tu kata 100% okey. Mungkin penjagaan dia bagus, jadi sebab tu dia pakai okey. Ada setengah tu mungkin dia pakai
Stella sekalipun, tapi apabila penjagaan tak ada, orang tanya, boleh pakai saltwater kan Stella? Boleh, tapi pasal perkarat lah. Aku ada isu juga tu. Aku ada servis Stella, dan dalam dia aku tengok ada yang karat-karat sikit-sikit lah. Bukan karat lah, dia teroksida sikit, jadi agak sedikit menjejaskan lah dia punya reputasi daripada segi kosmetik ataupun performance reel tu. Okay, yang keduanya aku rasa kita akan pilih daripada segi saiz reel lah. Itu bergantung pada jenis ikan yang kita nak pancing lah. Selalunya kita mancing apa? Orang Malaysia ni, selalunya kalau kita casting tepi-tepi ni biasa PB, haruan kan, toman, itu siakap, kalau kata ini siakap, kerapu, siakap merah kan. Jadi saiz yang antara common orang pakai, yang common common orang pakai adalah dua jenis, bukan dua jenis, satu jenis, iaitu yang kebanyakannya dijual adalah medium spool. Medium spool ni kira macam kita nak main lure yang agak ringan pun okey, dan kita nak main lure yang agak sedikit berat pun okey. Jadi itulah medium spool. Medium spool ni kita tengok dia punya spool lah. Spool dia lebih dalam lah. Dia punya ni lebih kurang separuh daripada besar spool tu. Itulah kita panggil sebagai medium spool. Dan kalau kata shallow spool, okey, ni aku bagi satu contoh shallow spool. Sekejap aku ambil shallow spool. Okey, ada setengah reel. Kalau hampa buka tengok reel tu, ini shallow spool. Tengok dia punya spool dia cetek, tak dalam mana pun. Dia cetek. Jadi ini adalah shallow spool. Jadi pemilihan spool tu sangat-sangat ni lah sangat-sangat sangat-sangat perlulah untuk kita nak sesuaikan dengan lure kita. Kita sebenarnya boleh casting. Okey, dan satu lagi adalah deep spool. Okey, ni reel Abugasia C4, dan dia ini adalah kategori deep spool. Kalau kita tengok dia punya shaft tengah ni, dia punya spool tengah dia ni sangat kecil jadi muatan tali tu banyak lah. Jadi itulah yang akan membuatkan kita semacam confused nak beli yang mana. Tapi mostly aku boleh katakan medium spool banyak menjadi kita punya game kita lah dalam kita punya arena mancing dekat sebelah Malaysia ni. Jadi medium spool ni pun dia, kita kesesuaian lure dia tu, kita anggap dia tidak boleh terlalu ringan lah. Tidak boleh terlalu ringan dan tidak boleh terlalu berat sehingga macam 50 gram ke kan, 40 gram ke atas tu dia dah jadi macam dah terlebih spek daripada yang dia untuk keupayaan kas dia lah. Sebab kita BC ni banyak yang kita perlu setting dia, terutamanya banyaklah, bagi aku banyak terutamanya daripada segi tali, daripada segi rod, daripada segi kita punya reel sendiri pun kita ada dia punya spool tension knob ataupun orang panggil cast control knob, dan juga kita ada jenis braking. Jadi kita untuk size reel ni biasanya shallow spool ni kita untuk finesse fishing lah. Kalau kita nak mancing tengas, kita nak mancing sebaru kecil-kecil kat satu spot yang agak memang ikan kat situ memang tak terlalu besar, jadi kita boleh menggunakan finesse reel lah. Itu untuk pemilihan reel. Okay, yang ni aku bagi satu contoh lagi, reel daripada Shimano. Yang ni BFS. Kalau macam Shimano dia menggunakan term lah, menggunakan perkataan BFS ni untuk shallow spool. Jadi untuk shallow spool ni kesesuaian dia adalah untuk ikan-ikan yang kecil. Kesesuaian dia, bukan kata kecil saja, kadang-kadang 1 kilo, 3 kilo pun boleh naik juga dengan reel ni. Cuma kesesuaian, sebab dia adalah kesesuaian bukan saja untuk ikan kesesuaian dengan lure sekali. Jadi pemahaman untuk penggunaan reel tu bukan sahaja untuk ikan, tapi kesesuaian reel tu adalah untuk lure yang kita nak pakai. Jadi yang kedua tadi yang pertama aku sembang pasal saltwater atau freshwater. Yang keduanya adalah size reel. Kalau size reel kita tengok ikan kita lah yang kita nak mancing. Dan ketiganya adalah ratio. Ratio ni dia banyak ratio tau. Right? Ratio kita boleh mulakan dengan 5. Aku tunjukkan 1:5. Ni Ambassador Beast.
ratio 5. Kalau banyak orang ambil caster daripada Abu Garcia ni, kebanyakannya adalah ratio yang rendah, ratio 5. Ratio 5 ni adalah aku guna untuk main saltwater. Yang ni aku guna untuk saltwater, dan dia adalah spool yang agak dalam, spool yang agak dalam. Jadi lure yang aku nak guna pun memang lure yang berat. Contoh aku selalu pakai untuk casting tenggiri menggunakan crankbait. Jadi bila pakai crankbait tu, aku pakai reel yang ratio rendah. Pasal bila kita mancing tenggiri tu, lure kita akan tenggelam sehingga ke dasar, dan kita kayuhan kita tu akan menyebabkan resistance yang agak berat lah. Kita rasa kita umpama macam pakai gear 4 naik bukit lah. Macam tu lah. Jadi bila kita pakai gear 2, macam ni lah, ratio ni gear lah. Ratio kita pakai gear 2 naik bukit, so sedap sikit. Jadi kayuhan kita tu lancar, sedap, konsisten konsisten. Jadi pergerakan lure kita tu cantik lah, sebab kita konsisten. Kalau kita kejap laju, kejap pelan, kejap laju, kejap pelan, pergerakan lure tu, terutamanya gewang lah. Gewang ni sebab dia ada action, jadi pergerakan dia agak sedikit terganggu. Jadi kalau kata ratio yang rendah ni, kesesuaian dia lah, kesesuaian dia untuk lure yang mempunyai rintangan yang tinggi lah, mempunyai body yang gemuk-gemuk tau, body gemuk-gemuk, ataupun kedalaman yang dalam. Jadi itulah kesesuaian kalau kita nak pakai low ratio. Tapi bergantung juga pada ikan. Bergantung juga pada ikan. Kadang-kadang ikan yang jenis nak makan laju, terutama yang tenggiri tu, so cranking power kita ni kita kena apply lebih lah, sebab kita nak bagi dia laju juga. Jadi bergantung pada ikan juga. Macam kerapu, kalau kita nak mancing kerapu, contoh kat dalam, kat tengah-tengah laut, kat dasar kan, kalau kita nak casting, kita low ratio ni memang cantik. Sebab kerapu ni antara ikan yang makan perlahan. Okey, lagi banyak dia ni letak ni, letak tepi dulu. Okey, dan kita ada ratio medium ratio lah, medium ratio ni antara lebih kurang dalam ratio 6 ke ratio 7. Okey, macam ni adalah ratio 6. Atatula SV, kalau gold ni dia adalah ratio 6. Ratio 6 ni dia antara reel yang kira separuh kedalaman air lah, macam tu lah, crankbait ataupun jenis lure lah, soft plastik yang menggunakan renangan yang kira taklah terlampau dalam dan tidaklah terlampau top water sangat. Jadi ratio yang ni, tapi aku guna dia, itulah sebenarnya dia kesesuaian reel tu dengan ikan yang kita nak pancing. Macam aku selalu guna pakai yang ni, Tatula ni, mancing kerapu. Walaupun dia ratio 6 lebih, 6 macam ini pun, Corado MGL HG ratio 7.4 pun boleh guna juga untuk mancing kerapu. Cuma kayuhan kita tu, kita perlahan lah, macam tu, kesesuaian. Susah kita nak cerita elaborate pasal ratio ni, susah sebenarnya. Ratio ni dia sangat, kadang-kadang orang tak pandang sangat. Kadang-kadang orang tak pandang sangat. Pasal dia tak pandang pasal mungkin ikan yang dia nak mancing tu, dia tidak terlalu bergantung pada ratio. Macam kerapu, macam siakap, dia tidak bergantung pada ratio. Kalau kita main toman, toman kita bergantung pada ratio. Ataupun main black bass ke, kan, ikan yang kira macam sangat sensitif pada pergerakan kita punya lure. Jadi itu ikan-ikan yang kita perlu beri penekanan pada kita punya ratio. Macam kalau kita macam siakap, kerapu, itu kita tak perlu sangat ratio yang ni, sebab dia ada loose lah, term dia tak boleh kita kata rigid sangat. Kita tak boleh kata ratio 5 ni memang untuk mancing kerapu je, tak boleh. Dia tak ada standard orang panggil, tak ada ketetapan. Jadi kita boleh guna je sebenarnya. Jadi ratio ni bagi aku tengok pada jenis ikan lah. Kalau macam haruan ratio 6, ratio 7 sesuai juga lah, kan. Antara ratio yang sesuai, 5 sesuai tak? 5 boleh je nak mancing haruan, tapi kayuh kadang kita nak main laju, kita kena kayuh laju sikit lah. Jadi susah kita nak secara terperinci dan nak rigid pada satu syarat. Ini mesti kita kena pakai. Tak, sebenarnya dia
bergantung pada gewang. Kadang gewang ada yang gemuk kan, ada yang kurus. Jadi macam kalau kita mancing haruan, kita pakai gewang yang gemuk. Jadi kalau kita nak sedap retrieve, kita pakai yang low ratio sikit, ratio 6 kan, ratio 5. Kita sedap untuk kita retrieve. Dia adalah untuk keselesaan kita sebagai pengguna lah. Kalau kata kita mancing, kita mestilah nak pakai benda yang kita rasa selesa. Jadi diwujudkan ratio ni untuk kita rasa selesa untuk para pemancing memancing, dan juga kesesuaian dengan lure yang kita nak pakai. Kalau macam macam tenggiri, kita nak ratio laju. Kita nak laju sebab kita nak menarik perhatian. Sebab tenggiri ni kita tahu dia makan dengan laju. Jadi kita kena ambil ratio yang agak tinggi. Tapi bila kita ambil ratio yang agak tinggi untuk mancing tenggiri, kita tak boleh pakai bentuk lure yang terlampau gemuk tau. Kita kena pakai agak sedikit tirus, baru kayuhan kita akan rasa sedap balik. Kalau kita pakai ratio yang tinggi, contoh macam sekarang Abu Qasir dah keluarkan ratio 10, memang dahsyat weh. Umpama kalau kita naik motor gear 5, dia ada gear 7, gear 8. Macam mana tu? Memang berat. Tapi pemilihan lure pula penting. Jadi kita dah tahu dia punya ratio dia agak tinggi. Gewang kita pakai agak sedikit kurus lah. Kalau kita nak pakai yang besar pun boleh. Tak ada syarat. Tak ada syarat. Tapi kita sedap untuk kita nak casting. Sebab kita ada satu nama castability ke kan. Kita lagi lama kita boleh memancing, so kita punya percentage untuk strike tu agak lebih tinggi lah. Okay, dan kalau macam kerapu, aku menggunakan reel untuk mancing kerapu ni. Aku gunakan reel yang mempunyai ratio 5, 6, 7. Itu antara reel yang aku pakai untuk mancing kerapu. Kalau siakap pun sama juga aku pakai ratio 5, 6, 7. Kalau macam siakap itu adalah ikan yang commerce lah. Kalau macam haruan pun sama, lebih kurang 5, 6, 7, lebih kurang. Kita tak boleh terlampau rigid lah. Mesti ada loose dekat mana-mana sikit. Kita boleh pakai, kita ratio 6 ke 7 tu tak terlampau rasa lah kalau kita main dekat ayak yang tak berapa dalam. Okay, kita lepas nombor 3 lah. Okay, macam tadi saltwater, freshwater, aku recap balik. Saltwater kan, size reel kita bergantung pada ikan yang kita nak mancing kan, dan juga size gewang, size yang lure lah yang kita nak pakai. Okay, jadi yang keempatnya adalah braking system. Okay, braking system ada centrifugal ni kebanyakannya boleh kata reel yang lama lah. Reel yang lama. So macam Abu Qasir ni, permulaan dulu memang orang banyak pakai centrifugal, tapi sampai sekarang pun masih ada lagi. Bukan tak ada lagi, bukan dah kata lama orang tak pakai dah. Masih lagi pakai centrifugal punya sistem, cuma dia olahkan menjadi bentuk yang lain. Okay, ni macam ni. Inilah centrifugal. Centrifugal braking system. Jadi dia punya konsep dia adalah apabila kita baling, so dia punya kasut brake ni lah, shoe brake dia akan bergerak dan akan memberi resistance pada dia punya collar brake. Jadi dekat situ rintangan yang terhasil tu akan ni lah. Tapi ni susah sikit lah nak pasang balik. Ini reel lama, jadi dia punya mesra dia tu kurang lah sikit lah. Centrifugal ni perlu hati-hati. Kalau kita silap pasang, kita boleh kapit dia. Dia akan rosak. Macam ni kita kena tolak masuk dalam dulu, dan baru kita masukkan. Alright. Dan dia ada centrifugal ni pun ada macam-macam jenis kan. Ini adalah asal punya centrifugal. Kalau kita tengok MGL punya, dia menggunakan Corrado MGL, dia menggunakan centrifugal brake juga. Tapi diolah menjadi SVS brake. Konsep dia adalah sebenarnya masih lagi dalam keluarga centrifugal. Jadi inilah konsep SVS brake, yang mana kita boleh on off dia punya kasut, dan juga kita boleh fine tune lagi dia punya touching point di antara kasut brake dengan kita punya collar brake. Jadi kat situ dia ada precise sikit adjustment. Okay, itu kita dalam keluarga centrifugal.
Dan juga ada satu lagi IVCV brake. IVCV brake. Yang ni kebanyakannya Abu Garcia punya model lah. Okey, ni Abu Garcia punya model. Dan IVCV brake ni nak kata majority pakai tak. Dia masih lagi, ada yang masih menggunakan IVCV ni, tapi dia taklah menjadi macam favourite sangat orang pakai. Okey, ini adalah Abu Garcia Eon. Abu Garcia Eon. Ni semua ray yang dah obsolete dah, ray yang lama. Okey, kat sini kita tengok dia punya ni lah dia punya centrifugal brake dia macam ni. Dan kita nak adjust dia adalah dengan kita ubah ni. Lagi kita buka dia punya braking dia, so dia akan nampak putih-putih kan. So apabila spool kita pusing, kalau kita tengok gerakan belakang, kita akan nampak yang putih tu dia akan keluar. Dia akan keluar dan akan touching pada kita punya coil brake juga dekat sini. Kita panggil coil brake lah Jadi apabila lagi laju putaran spool tu, lagi tu lah dia akan keluar dia punya kasut brake ni untuk touching pada kita punya coil brake. Jadi kat situ kita boleh katakan dia sebagai satu keluarga dengan centrifugal, cuma diolah menjadi mechanical brake yang lain, tapi dia masih lagi kategori centrifugal brake. Alright. Dan juga sama juga macam magnetic brake. Magnetic brake pun dia macam tu juga. Magnetic brake ni pada asalnya magnetic brake hadir dalam bentuk yang macam ni lah. Kebanyakannya yang dipakai pada dulu sampai sekarang magnetic brake. Okey. Cuma sekarang ni kita ada magnetic brake yang agak sedikit lain. Contohnya daripada Daiwa lah Dia ada 3D, ada MagForce lah kan. Jadi nak buka payah pula. Okey, sekejap Okey. Okey, ini payah nak buka. Aku ambil yang lagi simple lah. Aku ambil Zillion. Zillion lebih mudah sikit. Okey. Ini masih lagi kategori sebagai magnetic brake. Jadi magnetic brake kat sini medan magnet dia, kat sini dia punya induktor dia. Jadi dia ada sedikit pergerakan daripada kita punya spool untuk precise control daripada kita punya dial ni untuk mendapatkan braking power yang terbaik lah Sama untuk Daiwa Tatula, Daiwa Zillion adalah satu sistem brake yang sama, cuma beza daripada segi teknologi sedikit-sedikit, tapi overall masih lagi dalam kategori magnetic brake. Dan kalau kita tengok sekarang terbaru lah kalau kata Shimano pun dia ada satu teknologi iaitu DC lah DC brake. DC brake tu sebenarnya adalah dalam kategori magnetic brake juga. Dia cuma dijelmakan dalam keadaan dalam bentuk magnet sementara. Jadi pergerakan magnet yang memotong dia punya coil dekat sebelah kita punya side plate daripada DC tu, dia menghasilkan magnet sementara. Magnet sementara itulah yang mengawal pergerakan kita punya spool. Jadi kalau kata orang selalu tanyalah nak pakai braking jenis apa, kalau bagi aku, kalau hampa tak biasa main DC, aku lebih mencadangkan lah menggunakan magnetic brake kalau tak pernah lagi lah kan. Tapi sebab dia magnetic brake ni dia tak banyak mode untuk kita nak fine tune dia. Jadi dia senang, lebih mudah. Dia cuma just control dia punya cast control knob ni dan just dial saja. Dia tak banyak ni orang panggil apa, tak banyak kerenah sangat. Contoh macam jenis centrifugal ni. Ini adalah jenis centrifugal yang dah mesra lah yang dah di-upgrade. Jadi dia kalau kita nak beginner nak pakai jenis SBS brake daripada Shimano ni pun sebenarnya okey, cuma kena fokus lah sikit macam mana kita nak fine tune dia dengan cantik. Macam ni kita boleh precisely adjust dia punya braking lah. Cuba mulakan dengan, kalau kita tak pernah, untuk newbie
gunakan braking system full. Full untuk pertama kali. Full kat situ, dan juga sini dial brake pun kita bagi full. Tapi kita akan dapati dia akan, jarak tu tidak akan terlampau jauh, tapi kita punya balingan kita tu insya-Allah tak bihun lah tapi perlahan-perlahan kurangkan dia punya braking force dia tu, sehingga kita mencapai balingan yang konsisten, tidak bihun, dan juga jarak yang baik. Itulah kalau kata pelan-pelan kita cubalah untuk kita nak belajar mengenai bagaimana kita nak setting centrifugal jenis SVS ni. IVCV ke apa pun, centrifugal ni memang sama. Kita kena, setiap kali kalau kita tukar, contoh macam centrifugal SVS brake dan kita pakai centrifugal jenis biasa balik, dia sangat berbeza rasa dia, sangat berbeza. Jadi dia, kalau kita banyak sangat reel, jadi setiap kali kita guna reel tu, kita macam kita kena masuk mode yang lain lah. Dia akan ada rasa yang beza berbanding dengan magnetic brake jenis macam ni lah. Magnetic brake, jadi magnetic brake dia ada, dia feel dia tu lebih kurang hampir sama. Jadi kalau setengah tu dia datang pula reel yang ada dua brake, dua brake dia gabung sekali lah, centrifugal sekali dengan magnetic brake. Contoh aku bagi contoh kat sini adalah Rossani, Abu Garcia Rossani. Ini kebanyakannya yang aku jumpa dua brake ni brand Abu Garcia lah. Yang aku tahu Zata pun tak salah aku, dia menggunakan dua brake juga. Kalau kat sini dia ada magnetic brake, dan juga kat sini ada centrifugal brake. Jadi centrifugal brake ni macam aku katalah, dia olah dalam pelbagai-pelbagai bentuk. Sebenarnya dia adalah sama. So macam ni dia pakai jenis spring. So kita akan dia macam tu je. Jadi kita ada pilihan lah. Kalau kita pakai lure yang agak berat sedikit, kita boleh gunakan centrifugal brake. Lepas tu kita fine tune dengan magnetic brake. Jadi dia punya precision braking tu agak cantik sikit lah apabila ada dua brake ni. Tapi nak kata terlalu bagus, tak juga, bergantung pada individu. Setengah orang macam aku sendiri pun tak pakai centrifugal brake, aku pakai dia punya magnetic brake saja. Sebab aku jenis ikan yang aku nak pancing tu, dan penggunaan dia aku pakai lure yang ringan je. Macam ni kadang-kadang aku pakai untuk jig. Jadi tidak memerlukan braking system yang di-applykan keseluruhan dia lah kan. Jadi untuk jig lagi lah kan, kita just release je dan control dia punya spool saja. Tak perlu, sebab kita tak cast kan, kita just release saja. Jadi kat situ ada dua braking system. Jadi tips yang aku bagi untuk nombor 4 ni, kalau kata untuk beginner, aku sarankan memang menggunakan magnetic brake. Macam mana pun dah mengeluarkan magnetic brake, terutamanya model yang aku kata tadi adalah model DC, dan juga model BFS. Okey, ini tadi adalah BFS yang terbaru lah daripada ini Corrado yang terbaru, dan dia menggunakan magnetic brake. Jadi bila menggunakan magnetic brake agak sedikit mudah lah untuk hampa nak fine tune balik hampa punya setup hampa. Okey, dan juga yang hujung sekali adalah drag lah bagi aku. Drag ni bagi aku drag ni pun bergantung pada jenis ikan yang hampa nak mancing. Kalau kata drag kecil ni, biasa drag kecil, okey, contoh ni lah BFS berapa kilo, 3 kilo, 3.5 kilo maksimum. Jadi 3.5 kilo maksimum. Boleh tak mancing kerapu? Boleh tak mancing siakap? Boleh. Tapi dia dah memadai lah. Dah memadai. 3 kilo pun dah cukup dah. Kadang-kadang 5 kilo pun kita tak, macam ni 5 kilo. Aku tak pernah lagi lah casting menggunakan full rapat habis star drag aku bagi, tak pernah lagi. Jadi size untuk drag ni bagi aku, kalau finesse fishing kan 3 kilo. Kalau kata medium spool macam ni 5 kilo. Kalau kita tengok ikan apa kita nak mancing, kalau kata ikan yang tidak terlalu besar tu memang 3 kilo dah cukup. Jadi tapi mostly orang pakai medium spool, pasal nak ringan, nak drag yang kecil pun boleh, nak drag yang besar pun boleh, 5 kilo pun boleh kan. Jadi 3 kilo pun boleh. Setting je, just control kita punya setting.
Jadi tapi bergantung juga pada jenis tali lah. Nanti tali kita buat borak pancing ke, borak reel ke, nanti sekali lagi. Tapi kira macam tadi, okey, kalau nak pilih reel, pertama sekali saltwater freshwater. Lepas tu size reel. Sebab ikut ikan lah, ikut ikan. Kalau macam mostly lah aku pakai, kalau hampa tak ada bajet yang terlampau banyak, hampa boleh gunakan reel medium size. Jenama aku tak kisah, jenama apa pakai lah, jenama apa pun, selagi itu adalah hampa punya kewangan hampa cukup. Kalau hampa mampu pakai reel yang mahal-mahal, pakai je. Macam aku tak kisah. Okey. Dan juga tadi apa kita tengok size reel lah, size reel bergantung pada dia punya spool dan juga size K1 yang kita nak pakai. Dan juga ratio bergantung pada tempat kita nak pakai. Contohnya macam stream fishing, kalau hampa pakai low ratio, hampa kena kawal lebih sikit apabila lure tu bergerak mengikut arus kan. Tapi kalau hampa nak pakai kalau hampa pakai low high ratio, so pergerakan lure semasa ikut dekat arus tu, hampa dapat tarik dia dengan baik lah. Okey, itu adalah ratio, ikut tempat dan lure yang kita nak mancing. Dan braking system ni adalah kesedapan seorang memancing tu, dia nak menyesuaikan diri dengan cara casting dia yang macam mana. Kalau kata dia selesa menggunakan centrifugal brake jenis SBS, VCV ataupun centrifugal yang biasa, dia rasa dia master dalam menggunakan centrifugal tu, jadi dia pakai lah kan. Tak perlu kita nak cakap kat dia magnetic brake bagus lah, kena pakai kat dia kesesuaian kita. Tapi nak kata, kalau kata kesesuaian ni, kalau kita dah beli baru kita boleh test kan. Kalau boleh kita cubalah, tengok member pakai jenis apa magnetic, kita tanya dia macam mana dia pakai, rasa macam mana, dan kita try. Kalau kita ada peluang untuk kita try dia punya reel, kita try, dan kita cuba bezakan rasa control centrifugal dengan control magnetic, yang mana agak rasa serasi dengan jiwa kita tu lah. Okay, yang last sekali adalah pemilihan drag lah. Pemilihan drag, kalau bagi aku kita kebanyakannya kita ada medium spool dekat kita punya kedai-kedai lah, kebanyakan lah dekat Malaysia ni, kebanyakan menggunakan medium spool. Jadi medium spool ni dia punya orang panggil drag dia lah, drag dia lebih kurang dalam 5 kilo ke 7 kilo. Tapi kira 5 kilo ni bagi aku dah cukup memadai dah untuk kita nak tarik mama pun boleh tarik dengan 5 kilo punya drag. Dan kalau itu kira macam dah satu spek yang kira memang terbaik dah untuk harga dan juga size reel kan. Jangan kata 5 kilo tak cukup bang, 5 kilo tak cukup. 5 kilo tak cukup tu adalah mungkin masalah dekat kita punya drag. Kalau kita tak servis dia ataupun dah dimasuki ayak dekat dia punya drag punya plate tu, berkemungkinan lah mungkin dia kata bang dah kunci habis dah bang, tapi jalan itu memang ada satu masalah pada kita punya reel. Tapi kita boleh periksa lah, kita boleh periksa dengan kita punya drag tu. Kalau kita nak tahu performance dia, kita just beli dia punya tools untuk tarik, kita boleh measure berapa drag kita, sama ada betul ke. Factory kata 5 kilo keluar kotak. Lepas masa keluar kotak 10 tali masuk, kita tarik tengok berapa kilo dia jalan, 5 kilo ke. Itu salah satu daripada cara untuk kita check lah. Untuk kita check masa keluar kotak. Janganlah dah barai lama dah kita pakai baru kita nak check berapa drag kan. Kita bang 1 kilo lah tu, kotak tu 5 kilo lah. Itu biasa sebab kita dah lama. Jadi masa bau keluar kotak tu cuba test tengok. Masa tu lah kita boleh tahu dia punya drag power dia untuk maksimum. Tapi aku setakat sekarang lah, aku tak pernah pakai lagi lah drag kan, sehingga penuh maksimum sampai tak boleh jalan spool tu. Aku just pakai berdasarkan ikan apa kita nak mancing. Macam kerapu ni disarankan drag agak ketat sedikit sebab dia jenis makan masuk batu. Kalau kita loose sangat drag, nanti dia akan makan, dah akan lekat kita punya lure sekali dengan tali, kita boleh putus sekali. Jadi kesesuaian drag tu penting. Jadi ingat
Aku cuma just hari ni tak tahu nak buat video apa. Nak mancing tak boleh, geng. Nak mancing tak boleh. Jadi aku duduk kat rumah, aku duduk ambil bulu ayam, lap-lap aku punya reel. Jadi aku pun tak tahulah. Dalam keadaan sekarang ni nak mancing tak boleh. Boring kan? Boring. Nak sembang pasal mancing pun aku pun WFH sekarang ni. Aku pun work from home, jadi aku terpaksa ada lah benda-benda ni hari-hari. Tak tahu nak sembang dengan siapa. Jadi bolehlah aku buat sedikit konten. Kalau kata hampa ada persoalan, just PM je aku, tanya je aku. Aku rasa kalau hampa buka aku punya komen dekat dalam aku punya YouTube channel, sementara aku tak ramai pun subscriber ni, setiap komen tu aku reply satu-satu. Aku tak pernah miss, aku tengok. Paling kurang pun dia orang cakap apa, aku just cakap terima kasih. Itu aku akan reply. Aku akan cuba melapangkan diri. Tambah sekarang aku work from home. Kalau yang nak PM aku, tanpa segan silu, PM aku direct. Ambil nombor telefon. Aku bagi nombor telefon kadang-kadang kan. Tapi lepas dia PM aku delete balik. Tapi ada yang aku tak delete tu, yang tu depa cari-cari, depa jumpa, so depa just PM aku lah. Boleh lah, tak apa. Apa-apa pun kita sembang hari ni, kita sembang pasal reel. Nanti aku cubalah tengok, kalau aku dah boring lagi, aku try kita sembang pasal tali pula ke kan. Pasal kita nak pilih rod ke, rod untuk rod pun sama juga, ramai juga yang casting. Kebanyakannya mula-mula beli rod, bukan pertama kali nak memancing kan, tapi dia tanya konsep, tanya teknikal, macam mana kita nak beli rod. Kadang-kadang kita macam beli je dulu, lepas itu pakailah, ikutlah sesuai gewang kau apa. Ada juga. Biasalah kan. Aku pun macam tu jugalah dulu masa mula-mula mancing. Memang sama je. Kalau kita macam kita dulu, kalau kata yang dulu memang lagi tak ada sumber-sumber daripada internet apa semua kan, jadi agak sedikit susah lah. Okey, jadi apa-apa pun terima kasih banyak lah kalau apa yang layan daripada awal sampai habis. Lepas tu aku mengucapkan terima kasih banyak-banyak. Dan semasa musim PKP ni, kalau kata yang tak dapat kebenaran untuk mancing tu, just duduk rumah je lah. Duduk rumah, buatlah apa yang patut. Hampa nak servis mesin hampa ke, kan? Jadi sekian sajalah kot daripada aku hari ni. Terima kasih banyak-banyak lah. Assalamualaikum.